Dan juga kalau masak menggunakan periuk seramik PN ni, kalau kat rumah tak payah risau apa, kalau makanan nak melekat, susah nak masak, dah tak payah risau dah. Selain daripada tu, kita boleh masak apa saja menggunakan periuk nasi ataupun periuk seramik PN ini. Betul, Maria. Dan assalamualaikum, bersama saya Fikri dalam CJ Workshop dan juga saya Maria Tukul Sabri. Hidup anda mesti ada wow. Dan yang paling penting, saya nak bagi tahu dengan anda semua di luar sana, saya pun ada masalah hari-hari bila nak masak. Betul. Bila kita tak kawal api dengan betul, makanan akan menjadi sama ada terlalu masak ataupun kurang masak. Dan betul, Fikri pun mesti ada masalah, kan? Bukan tu saja, sebab kadang-kadang kalau kita nak masak apa, masakan dalam kuantiti yang banyak, memang susah. Memang susah sebab apa? Kadang-kadang melekat apa semua, Maria, kan? Dan sekarang kita nak memperkenalkan satu produk, ya, Maria. Kita akan membahagikan semua rakyat Malaysia di luar sana. Kita ada sesuatu yang istimewa buat anda, iaitu periuk ceramic PN. Dan kita boleh masak apa saja dengan periuk ini. Dan ianya akan memudahkan hidup kita semua. Dan selain daripada itu juga, kita juga ada lapisan ceramic. Lapisan ceramic inilah yang akan membuatkan masakan kita lebih sihat lagi. Sebab apa? Kurang penggunaan minyak. Betul. Dan kalau kita nak masak, makanan akan jadi lebih stabil. Jadi semua akan seimbang di dalamnya. Walaupun jadi nutrisi masak dengan banyak, masih lagi ada di dalam. Dan sangat seronoklah memasak lepas ini. Betul tu. Dan selalunya kalau masaklah kat rumah tu, kalau apa, kalau kita masak masakan yang banyak, dia selalu melekat dan juga tak masak disebabkan api tidak sekata. Betul tu, Fikri. Dan selain daripada tu, untuk mengembirakan anda semua di luar sana, sebab kita nak buat demo hari ini bersama dengan chef yang kita terbangkan khas dari Korea. Hello. Chef So, Anil. Jadi dia akan tunjukkan kepada kita bagaimana agaknya cara untuk menggunakan periuk ceramic PN. Betul. Dan kita tengok perbezaan kalau kita memasak menggunakan periuk nasi biasa yang ada di pasaran sekarang ni. Dan sekarang ni nampak tak, ini kalau kat rumah, kalau masak kat rumah yang hangit, kan, selalunya kalau periuk biasa, dia akan melekat, Maria. Ya. Okay. Kalau kita tengok periuk biasa ni, memang akan mengambil masa lebih kurang macam beberapa jam. Kita perlu kita rendam dulu, baru kita boleh basuh keseluruhan. Ya. Betul. Jadi agak susah. Jadi kita kena, orang kata, kena gunakan sudu ya untuk korekkan masakan yang tertinggal tu. Lepas tu barulah kita, kita boleh cuci. Dan bila kita cuci pula, akan ada kesan cala. Betul. Dan itu akan meninggalkan tu. Kesan yang akan membuatkan rasa kita rasa sakit hati bila tengok periuk biasa. Ya. Nampak tak, Maria? Melekat. Memang kalau macam agak kat susah. Rumah susah makanan tu akan tak akan jadi yang berkhasiat lah sebab apa, dia melekat disebabkan dengan material periuk biasa tu. Dengan lapisan ceramik, periuk ceramic PN amat mudah ya untuk mengeluarkan segala masakan-masakan yang tertinggal ya di dalam periuk ini. Kita hanya perlu menuangkan air saja, kemudian dia punya kesan kotorannya akan tertanggal. Nampak tak, macam dengan tu saja, Maria. Sahaja. Tak payah rendam lama dah lepas perlu, ni. Tak perlu lagi. Macam lepas tu saja. Kita boleh lap dan seterusnya kita boleh siapkan periuk ceramic PN ini untuk masakan yang seterusnya. Okay. Contohnya sekarang ni kita nak buat pancake. Jadi kita boleh letakkan saja butter pancake ni di dalam periuk ceramic PN ini dan ianya tidak akan melekat, tak guna minyak pun. Betul. Itu yang kita nak jadi cakap. Jadi kita boleh mengamalkan. Nampak tak, Maria? Senang gaya sahaja hidup masak yang sihat. Betul, ya, Maria. Fikri? Senang sahaja. Sebab dia anti cala, kan, sebab dia ada ceramik, memang senang masak. Nampak tak? Tak mudah melekat. Jangan risau lepas ni kalau nak buat telur sekalipun boleh. Dan sekarang ni saya nak tunjukkan demo yang seterusnya. Demo yang seterusnya dibuatkan oleh saya disebabkan ni ada ceramik, lapisan ceramik. Nampak tak? Dia tak cala, jangan risau, Maria. Nampak tak? Memang sangat-sangat mengembirakan saya sebab tak ada kesan cala langsung ya pada ceramik periuk kita ini. Jadi kita nak tunjukkan kepada anda semua juga sebab apa, lapisan di luar juga mempunyai lapisan ceramik. Jadi kalaulah kita masak, adalah makanan yang tumpah, ianya selalu tidak akan melekat. Betul, sangat, Maria. Senang untuk kita cuci. Yang ini minyak ya, kita tunjukkan kepada anda. Minyak pun tak melekat. Jangan jadi, risau. Jadi kalau kita katalah tertumpah tepung dan sebagainya, tepung pun tak akan melekat. Betul, ya? Maria. Kalau anda lihat ini, ini dia melekat, tapi bila kita lalukan dekat bawah air, ianya akan keluar macam dengan begitu saja. Sebab tiup selalunya sahaja dekat rumah ni memang susah tau. Memang susah sebab apa? Memang. Selalu kita nak cuci kalau melekat kat luar tu, cuci. Sebab lepas tu periuk biasa tidak mempunyai lapisan ceramik. Betul. Yang ini pula kita nak tunjukkan kepada anda semua, disebabkan ini oleh lapisan ceramik, ianya tidak bercala. Dan selain daripada tu, ceramik juga tidak akan mengeluarkan bahan-bahan toksik ya yang akan memudaratkan kesihatan. Betul. Selain daripada itu juga, lapisan ceramik ni bagus kerana ia tidak akan mempunyai tindak balas dengan apa saja makanan yang kita masak, sama ada berasid ataupun beralkali. Okay. Baiklah, kita akan tunjukkan kepada anda bagaimana kita nak masak mi goreng. Fikri? Betul tu. Dan sekarang ni kita akan tunjukkan
Wow, nampak tu senang saja dia buat. Dan Chef So menggunakan pemegang periuk silikon ya untuk memasak yang kita bagikan percuma kepada anda. Betul. Dan beliau menggunakan perkakas besi keluli untuk memasak mi goreng ini tanpa rasa susah hati pun sebab ianya tidak akan mencalarkan. Wow, dia periuk senang ceramic saja. PN ini. Selalunya kalau kat rumah ni kita banyak periuk kita nak masak mi pun periuk lain. Kita nak masak apa bihun ke apa periuk lain. Tapi jangan risau sebab kita ada 24 cm casserole ni. Yeah. Kita boleh masak mi boleh, steamboat pun boleh. Kalau kita dah buat sup pun boleh. Apa-apa saja menu yang kita rasa nak makan, kita nak hidangkan pada keluarga, kita boleh masak. Ya, Fikri? Betul tu, Maria. Wah, nampak tak senang. Chef So pun dah pandai dah buat mi goreng. Menggunakan apa periuk ceramic PN ni. Nampak tak? Tak perlu risau dah. Lepas ni kalau nak guna apa senduk keluli sangat pun. Mudah. Dia tak calar. Dia tak melekat. Jangan risau. Dan disebabkan yang paling penting, oleh lapisan aluminium. Betul. Dan juga seramik. Dan yang paling penting, makanan kita ni menjadi lebih berkhasiat disebabkan kurang penggunaan minyak di dalamnya. Okay, ya, dan sangat mudah untuk kita masak makanan ni ya. Tengok kalau kita guna besi keluli pun, bahan untuk memasak pun dia tidak akan mencalarkan ya periuk ceramic PN kita macam ini. Macam tu saja. Dan kalau kita tengok kita letakkan telur, telur pun tak melekat ya. Tidak bercalar, tidak melekat dan sangat mudah. Apabila selesai memasak, kita tak perlu tukar ke pinggan lain. Kita boleh terus hidangkan saja kerana rekaannya yang sangat moden, rekaannya yang sangat elegan, ianya sangat cantik kalau kita terus letakkan di atas atas meja. Kita hidangkan begitu sahaja. Betul. Sangat-sangat mudah. Ya, sebenarnya chef nak tunjukkan kepada kita bahawa periuk ini mempunyai penutup kaca yang mempunyai lubang wap. Jadi kalau kita masak ianya tidak akan meluap ya kerana haba akan keluar melalui lubang wap. Dan selain daripada itu juga kita menggunakan pemegang periuk silikon. Jadi tak panas. Kita boleh pegang dan angkat terus letak ke atas meja. Okey, Maria. Dan sekarang ni ini yang paling best. Ini adalah periuk 28 cm. Boleh nampak kat sini. Dia punya kedalamannya 6.5 liter boleh masuk dalam makanan dan juga kita ada 200 dia punya apa luasnya 280 milimeter. Nampak tak? Memang kita luas. Boleh masak memang banyak. Dalam. Memang boleh masak. Dan sekarang kita nak tunjukkan apa yang kita boleh masak dalam tu. Ya, seterusnya kita nak tunjukkan kepada anda Chef So dah pandai masak nasi biryani. Okey, dan dekat dalam ni kita ada nasi biryani yang telah pun dimasukkan dengan pelbagai bahan iaitu ayam dan sebagainya. Jadi kita akan tunjukkan kepada anda macam mana kita nak buat nasi biryani hanya tabur-taburkan saja pewarna untuk macam mendapatkan biasa warna lah kan, kalau dan kita yang paling penting disebabkan oleh lapisan ceramik ya, ianya tidak melekat dan ianya tidak membebaskan bahan-bahan toksik jadi ianya selamat digunakan dan semua nutrisi-nutrisi masakan kita akan tersimpan di dalam masakan di dalam periuk ini. Okay, Maria, itu yang paling bagus. Selalunya orang kita ni selalunya orang kita lah kalau nak masak nasi mestilah nak masak dalam kuantiti yang banyak dan kebanyakan orang risau selalu nak masak nasi, mesti nak masak menggunakan periuk yang elektrik. Tak perlu risau. Dapatkan segera periuk ceramic PN ni sebab kalau kita masak nasi sekalipun, dia tak akan melekat dalam kuantiti yang banyak disebabkan haba dia yang sekata. Sangat-sangat menarik. Pandai betul Chef So buat biryani. Dia menggunakan, tengok ni, sudu besi keluli dia tak risau pun. Sebab sudu, dia tidak akan mencalarkan. Sebab lapisan ceramic yang kita gunakan untuk lapisan di bahagian dalam dan juga luar tak akan bercalar langsung. Dan sekarang kita nampak disebabkan oleh aluminium die casting, haba yang sekata, haba yang serata, haba yang sekata. Jadi masakan kita pun menjadi cukup sempurna. Memang kalau senang. Kita tengok ayam dekat dalam tu, ayam tu masak memang sepenuhnya senang. Lepas ni kalau kat rumah nak masak nasi biryani dah senang, sangat-sangat mudah. Betul. Dan selain daripada tu, kita nak tunjukkan kepada anda juga dengan hadiah bonus percuma iaitu casserole segi empat tepat kita gunakan untuk buat lasagna untuk semua penonton di luar sana. Bukan saja lasagna, kalau kita nak buat kek ke, kalau kita nak buat kuih-kuih kuih kuih ke apa semua, memang senang. Memang boleh. Tak perlu risau. Sebab apa? Dia tak melekat. Itu yang paling penting. Chef So akan letakkan lasagna ke dalam ni untuk kita bakar. Sementara itu kita dah siapkan sebenarnya. Ada satu lasagna kita nak tunjukkan kepada anda. Begitu mudah kalau kita gunakan. Saya dah bau dah ni, Maria. Segi empat tepat ni. Memang mudah. Maria, nak buat lasagna boleh. Sebenarnya kalau kita nak guna untuk apa saja masakan pun sangat-sangat mudah. Sangat-sangat senang. Betul. Jadi kita letakkan sedikit basil. Lepas tu kita akan taburkan lagi sedikit cheese. Tak nak tabur dah cheese? Tak payahlah tabur. Nampak dia tak melekat? Tak melekat. Sangat senang untuk kita angkat dan terus kita hidangkan. Macam tu sahaja. Dan selain daripada tu, kita juga boleh terus hidangkan dengan casserole segi empat tepat ni. Kerana ianya boleh terus cantik.
cantik. Dan lagi satu, lawa. Kalau orang buat lasagna, orang orang akan risau penggunaan minyak yang banyak. Aha. Dan menggunakan apa casserole segi empat tepat ni tak perlu risau sebab dia tak melekat dan kurang penggunaan minyak. Itu yang paling penting kalau kita buat lasagna. Ia akan membuatkan kita boleh mengamalkan gaya hidup yang sangat sihat. Dan yang paling best, Mariah, yang paling best. Harganya hanyalah RM499 sahaja. Jadi telefonlah sekarang 1-800-18-0808. Seperti anda lihat di kaca TV, kami akan berikan semua ini kepada anda hari ini sekiranya anda membeli belah bersama dengan kami di CJ Wow Shop. Kami dengan bangganya memperkenalkan kepada anda CJ Wow Shop. I don't care. Apa tunggu lagi? 1-800-18-0808. Jenama peralatan dapur terkenal di Korea sejak tahun 1954. Set periuk seramik PN eksklusif hanya di CJ Wow Shop. Hanya di CJ Wow Shop dengan harga RM499 sahaja. Apa tunggu lagi? Hubungi kami sekarang di talian 1-800-18-0808. Periuk buatan Korea yang terkenal sejak 1954 dah lebih 60 tahun dah, Maria. Ya, dan selain daripada itu, ianya juga telah diekspor di lebih daripada 30 buah negara di antaranya Asia Tenggara, Jepun, Amerika Syarikat dan juga Eropah. Dan dengan apa lapisan seramiknya dah tak perlu risau kalau ada masalah kat rumah nak masakkan dalam kuantiti yang banyak lepas ni, dah tak perlu risau disebabkan apa lapisan seramiknya membuatkan hidangan kita lebih berkhasiat dan juga haba yang sekata. Aha, itu disebabkan oleh aluminium die casting. Kita tak perlu risau, tak perlu nak kawal lagi api kalau kita gunakan periuk biasa. Kalau dengan periuk seramik PN ini, kita hanya perlu letakkan semua masakan kita ke dalam periuk tersebut dan masak seperti biasa kerana apinya akan dikawal oleh aluminium die casting. Dan selain daripada itu juga, ianya mempunyai lapisan seramik yang akan membuatkan kita masak tanpa perlu rasa susah hati. Kalau kita gunakan barangan masakan, contohnya seperti besi keluli, ianya tidak akan mencalarkan dan makanan juga tidak akan melekat. Dan tak perlu risau walaupun kita masak ayam ke, kita masak sup ayam ke, kita ada penutup kaca yang anti limpahan. Aha. Okay? Dan selain daripada itu, kalau ada orang nak datang ke rumah, tak perlu nak risau kerana periuk yang ada tak cukup besar. Kita ada periuk seramik 28cm yang kita boleh buat nasi biryani untuk lebih daripada 10 orang makan. Fikri, disebabkan 60 tahun dah apa produk ini berada di pasaran, dia dah pergi antara negara yang dia pergi ialah Jerman, lepas tu dia dah pergi Eropah dan juga Jepun. Apa tunggu lagi? Cepat telefon kami 1-800-18-0808 sekarang. Kami dengan bangganya memperkenalkan kepada anda CJ Wow Shop. I don't care. Tunggu lagi 1-800-18-0808. Periuk seramik PN membuatkan masakan kita lebih berkhasiat dan masak dengan sempurna. Dan tuangan terap aluminium disebabkan oleh lapisan aluminium die casting. Masakan sempurna sepenuhnya dan juga sedap. Dan sekarang ni, Maria, kita bersama dengan Chef So sekali lagi akan menunjukkan bagaimana perbezaan periuk biasa dengan periuk seramik PN. Dan sekarang Chef So boleh-boleh, okey. Ini selalu yang kalau ada masalah kat rumah, kalau kita masak apa masakan kita hangit, kita susah nak cuci. Kalau periuk biasa ni, kita kena rendam lama kalau kita nak cuci. Berhari-hari kita rendam. Betul. Lepas tu meninggalkan bau. Jadi kalau kita masak makanan lain, ianya akan berbau hangit. Betul. Kita lihat, kalau kita gunakan besi keluli, kalau kita korekkan makanan yang tinggal, ianya akan mencalarkan periuk tersebut. Nampak tapi tak tidak ni? Dengan periuk ceramic PN, di mana kalau ada kekotoran yang tinggal, kita hanya perlu tuangkan minyak saja, kemudian kotoran itu akan tanggal dengan sendirinya. Betul. Dan sekarang tiada nampak tak, kesan calar. Betul tu, Mara. Ya, disebabkan oleh lapisan seramik. Nampak tak? Keluar macam tu saja. Sangat bersih. Betul. Disebabkan dengan lapisan seramik itu, makanan walaupun hangit, dia tidak akan melekat. Dan ini bermakna kita, kalau kita masak lepas ni kat rumah, kita punya masakan tu akan lebih berkhasiat sebab tak ada dah apa kesan-kesan hangit apa semua. Contoh yang terbaik, kalau kita buat pancake, kita tidak menggunakan minyak. Nampak tak? Ianya tidak melekat disebabkan oleh lapisan seramik yang ada.
makanan tidak akan melekat dan lapisan ceramik juga tidak akan mengeluarkan bahan-bahan toksik yang boleh memudaratkan kesihatan kita. Betul. Selain pada itu, lapisan ceramik juga tidak akan mengeluarkan tindak balas dengan makanan yang berasid ataupun beralkali. Betul tu. Okey, sekarang ni kita akan tunjukkan ujian tahan calar. Nampak tak? Walaupun gunakan berus besi, dia tidak akan bercalar. Nampak tak? Wah, hebatnya. Ya, memang betul. Periuk ceramik PN tidak bercalar langsung disebabkan oleh lapisan ceramik. Betul tu. Dan selain daripada itu, lapisan ceramik bukan saja di bahagian dalam, malah di bahagian luar juga periuk. Ya, ceramik ini mempunyai lapisan ceramik yang membuatkan luar, dia tak apa melekat. Saja makanan yang tumpah, minyak ke ini ataupun madu. Tepung ianya tidak akan melekat. Dan nampak tak? Kalau kita tuang apa, kalau tepung-tepung yang melekat kat luar, kalau kita buat kuah masak lemak ke, asam pedas, pedas yang melekat apa semua, kita hanya tuang air sahaja, mudah untuk dicuci. Tidak akan melekat. Itulah mudahnya hidup kita. Betul. Kalau yang kita paling menarik, periuk ini. Yang paling menarik, dia tidak menjejaskan reka bentuk yang cantik. Nampak tak? Dia punya warna apa semua. Dan selain daripada itu, kalau kita nak menjamu keluarga kita dengan masakan yang kita perlu mendidihkan, contohnya macam syabu-syabu ini, kita tidak perlu risau kerana periuk ini didatangkan dengan penutup yang mempunyai lubang yang boleh mengeluarkan wap. Dia dan selain melimpah. Daripada itu, disebabkan oleh lapisan ceramik dan aluminium die casting, kesemua nutrisi makanan akan tersimpan di dalam makanan. Betul tu, Maria. Kita mahukan masakan yang berkhasiat dan juga bernutrien yang tinggi kepada kita punya kita keluarga. Kita tengok di sini. Betul. Di sini ada satu lubang wap. Betul. Jadi bila kita biarkan dia mendidih, jadi masakan ataupun kuah tidak akan meluap keluar, tidak akan tumpah keluar. Jadi ianya akan terus berada di dalam. Kita tak perlu risau. Kalau kita tinggalkan sekalipun, ianya tidak akan memudaratkan masakan. Betul begitu. Bagusnya. Selain pada itu, kita akan bagi percuma pemegang periuk silikon 2 unit di mana anda boleh gunakan untuk mengangkat terus makanan, letak ke atas meja. Senang mudah saja. Senang mudah disebabkan oleh rekaannya yang sangat moden dan elegan. Warna yang Maria, menarik. Sekarang ni saya pegang 28cm periuk. Nampak tak dia punya size dia memang besar. Besarnya. Ni kalau kita nak masak nasi kat rumah dalam kuantiti yang banyak, dah boleh dah lepas ni. Dan nampak tak? Ini dia punya kedalaman dia, nampak. Memang besar dia punya size. Dia boleh muatkan 6.5 liter. Kalau kita nak buat nasi, memang mudah. Boleh makan 10 untuk orang. Untuk seisi keluarga, nampak? Memang besar. Memang memang besar. Puas hati kalau kita masak. Betul. Untuk menunjukkan anda yang kita memang puas hati dengan periuk yang besar ini, kita nak tunjukkan kepada anda di mana penutup ini ada lubang di sini. Jadi kalau kita buat masak lemak, tak perlu nak buka banyak kali. Wap akan keluar daripada lubang ini. Dia tak akan melimpah. Pemegangnya pun sangat mudah. Memang sedap, Maria. Ini kalau orang negeri cakap apa? Orang negeri cakap, oh sedap ni. Masak lemak memang sedap. Tengok tu, dia gunakan Senduk. Senduk besi keluli. Dia tak risau pun. Sebab apa? Lapisan aluminium die casting dan dia juga lapisan ceramik tidak akan mencalarkan periuk. Dan lagi satu, disebabkan aluminium die casting, dia punya haba dia sekata dan membuatkan masakan kita ni masak dengan sekata. Kalau kita buat apa karangan laut macam ketam ni pun, dia tak akan bercalar. Nampak tak? Dia punya nutrisi semua ada kat dalam ni. Dah tak perlu risau. Sebab jadi kita semua tutup nutrisi dengan akan apa, kaca, tinggal kaca di dalam periuk ini. Jadi betul, kita tak perlu risau kalau nak kata kita nak apa orang kata nak kacau-kacau pun ianya tidak akan mencalarkan periuk ini. Okey, seterusnya itu yang paling ini bagus. Kita nak tunjukkan keserol segi empat tempat yang kita akan berikan secara percuma. Dan selalunya orang kampung ataupun orang dekat rumah, suri rumah kat rumah, suka buat kek ataupun kuih-kuih. Sekarang kita akan tunjukkan. Saya dah cuba sebelum ni. Memang sangat-sangat bagus. Hasilnya sangat memberangsangkan. Saya rasa lebih seronok nak baking lagi lepas ni, buat kek lagi lepas ni. Ini kita buat marble cake. Nampak tak? Kita buat kek marble. Sangat mudah senang untuk dibuat. Dia tak akan melekat. Kita tak perlu sapukan mentega ataupun minyak kat bawah sebab dia punya ceramik apa lapisan ceramik itu tidak akan melekat. Jangan risau. Selalu kalau kita buat kek mesti kita risau. Betul, kan kita letak lapik dan sebagainya, letak mentega sebab kita takut dia melekat. Betul. Tapi dengan periuk ceramik ini ataupun keserol ceramik, ianya tak melekat langsung. Nampak tak? Memang cantik marble cake. Tengok. Nampak? Tak melekat disebabkan lapisan ceramik. Nampak kat belakang dia? Sangat-sangat menarik. Memang menarik. Ya, ini menunjukkan bahawa anda di luar sana perlu mendapatkan set ini dengan segera. Kena dapatkan dengan harga hanya RM499 sahaja. Sebab kita ada 20cm. Apa, periuk 20cm, 28cm. Ya, kita ada periuk 28cm. Lepas keserol 24cm dengan penutup kaca. Betul. Yang mempunyai lubang wap. Jadi kita tak perlu risau apa saja masakan yang kita nak masak, semuanya pasti akan jadi sedap. Betul. Yang paling penting, kita ada percuma. Kita ada keserol segi 4
tak tepat. Lepas tu kita ada 2 unit pemegang periuk silikon dan juga 3 unit alas pemotong berwarna. Ya, itulah yang kita nak bagi kepada anda sekarang. Jadi cepat-cepat dapatkan produk ini sekarang di CJ Wow Shop dengan harga cuma RM499 sahaja. Kami dengan bangganya memperkenalkan kepada anda CJ Wow Shop. I don't care. Apa tunggu lagi? 1-800-1808-08. Kalau kita nak masak sup kat rumah dan juga kalau kita nak masak nasi dengan kuantiti yang banyak, dah tak perlu risau dengan menggunakan periuk seramik PN membuatkan masakan kita berkhasiat dan juga sempurna. Selain daripada itu, penutupnya mempunyai lubang wap. Jadi kita tak perlu risau kalau kita buat sup, ianya tidak akan melumpah keluar, tidak akan meluap keluar dan kita tak perlu risau kalau kita pergi jemur kain pun kita tengok masakan akan masak dengan sempurna disebabkan oleh lapisan seramik. Kalau kita masak cengkerang sekalipun, ianya tidak akan mencalarkan periuk kita itu. Jadi anda kena dapatkan sekarang, ya. Kita pasti nakkan satu hidangan yang menarik dan juga berkhasiat untuk keluarga. Dan menggunakan periuk seramik PN ni, ia membuatkan haba masak dengan sekata dan juga penggunaan kurangan minyak. Jadi kita boleh mengamalkan hidup yang sihat. Jadi pengalaman 62 tahun produk ini telah pun berada di pasaran di Malaysia sekarang ini. Jadi kena dapatkan sekarang. Anda tak perlu risau apabila memasak, anda boleh guna ia peralatan besi keluli. Ianya tidak akan mencalarkan disebabkan oleh lapisan seramik. Makanan laut pun tidak akan mencalarkan periuk seramik PN ini. Dan yang paling penting, masakan akan masak dengan serata disebabkan oleh aluminium die casting. Dengan harga wow RM499, apa tunggu lagi dapatkan sekarang? 1-800-1808-08. Okey, sekian dulu daripada saya, Maria Tukusabri. Kita jumpa lagi dalam episod lain CJ Wow Shop. Dan saya Fikri, wowkan hidup anda.